Aduh, mana klien ni? Lambat ni. Hello. Datuk Haris call. Hello. Katanya dah on the way, 15 minit lagi. Ada accident tadi. Okey, Datuk. Baik-baik. Terima kasih, Datuk. Okey. Tuan Rosul, Zu, akak kena pergi dulu sebab Datuk Haris ada call akak urgent katanya. Kenapa? Hal peribadi. Jadi macam mana? Zu nak ikut akak ke Zu nak stay sini? Saya rasa mungkin saya stay kat sini je lah kak, sebab kalau saya follow akak nanti macam pelik sikit kan, sebab Datuk nak bincang hal peribadi kalau saya ada nanti. Tak tahu macam mana pula jadi. Baiklah. Tuan Rosul, bila dah settle dengan klien tu, just let me know. Okey. Sorry, akak kena pergi dulu. Okey. Okey. Okey, kak. Pelik juga kan? Kenapa Datuk Haris tak guna PA sendiri? Kak Yani tu PA Datuk masa Mega Emas mula dibuka dulu lagi. Sebab tu segala rahsia Datuk luar dalam semua dengan dia. Okey, jadi Kak Yani orang kepercayaan Datuk Arisah. Yes. Okay, baru saya tahu. Sebab itulah Datin Rozi juga tak suka Kak Yani. Sebab dia cuba nak korek macam-macam rahsia Datuk, Kak Yani tak dapat. Kira Kak Yani ni macam penyelamat Datuk lah. Ya, tapi takkan Datuk Haris masih berskandal sampai sekarang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami daripada Jabatan Agama Islam. Boleh ke masuk?